Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk menu kali ni, Ayung nak share resepi memasak kari daging dengan cara yang begitu mudah dan simple. Kari daging ini amat sedap dimakan bersama dengan nasi putih, nasi tomato, roti jala maupun dicecah dengan roti canai. Jom kita mula masak. Bahan-bahannya, di sini Ayung gunakan 500 gram daging yang telah Ayung potong nipis, 2 inci halia, 3 ulas bawang putih, 1 batang serai yang telah Ayung ketuk, 1 biji bawang besar, 1 sudu kecil gula, sedikit serbuk perasa, garam secukupnya, lebih kurang 1 sudu kecil asam jawa, daun kari, tomato, dua biji cili merah, sedikit daun ketumbar, dua biji kentang yang telah Ayung potong kecil, 1 mangkuk rempah kari, santan kotak. Mula-mula kita rebus daging terlebih dahulu dengan sedikit air sehingga empuk. Ini lebih senang untuk kita memasak kari dengan lebih cepat. Gaul rata dan kita tutup kuali sebentar. Kemudian kita boleh potong bahan-bahan kita. Bawang merah Ayung potong nipis, bawang putih juga Ayung potong nipis, halia dipotong nipis, tomato Ayung belah 4, dan ketumbar potong kasar. Tumiskan bawang besar, halia, bawang putih, serai dan daun kari sehingga kekuningan dan naik bau. Kemudian masukkan terus rempah kari kita dan tumis lagi sehingga naik bau. Kacau rata. Alhamdulillah, nampaknya daging kita dah empuk. Kita boleh masukkan daging dan air rebusannya ke dalam periuk tumisan kari tadi. Dan tambah air secukupnya ikut selera masing-masing. Kalau nak pekat, kita kurangkan air, dan kalau nak sederhana, tambah sikit lagi air. Kemudian kita boleh masukkan ubi kentang kita. Tutup periuk supaya ubi kentang cepat empuk. Apabila ubi kentang telah empuk dan daging juga telah empuk, kita boleh masukkan santan. Di sini Ayung gunakan 1 kotak santan kara kecil, kemudian boleh masukkan garam,
gula, serbuk perasa dan asam jawa. Perisakan ikut cita rasa masing-masing. Kita gaul rata. Kemudian kita boleh masukkan tomato dan lada merah. Renehkan seketika supaya masakan kita sebati. Alhamdulillah, siap dah masakan kari daging kita. Siap untuk dihidangkan. Amat sedap dimakan dengan nasi panas maupun dengan roti jala ataupun dicecah dengan roti. Terima kasih kerana sudi menonton dan sehingga bertemu di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.